Sultan Terengganu, Sultan Mizan Zainal Abidin dan Sultanah Terengganu, Sultanah Nur Zahirah berkenan berangkat menyerikan Majlis Malam Cinta Allah dan Cinta Rasul bertemakan Kesatuan, Perpaduan dan Persaudaraan Anjuran Kerajaan Terengganu. Keberangkatan baginda disambut Menteri Besar Datuk Ahmad Razif Abdul Rahman bersama isteri Toh Puan Halina Zakaria, Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Mazlangah dan Speaker DUN Datuk Muhammad Zubir Embong. Hampir 10,000 orang pelbagai lapisan umur membanjiri stadium tertutup Gom Badak Kuala Nerus untuk bersama-sama berselawat dan mengikut alunan kasidah yang disampaikan kumpulan selawat Yayasan Sofa Negeri Sembilan. Orang ramai yang majoritinya berpakaian jubah warna putih mula membanjiri stadium tertutup seawal jam 8 malam bagi mengikuti pelbagai pengisian program berbentuk keagamaan disediakan penganjur.